perasaan perasaan tu rasa gembira lah sebab dapat memiliki rumah sendiri lah. Walaupun lama juga penantian tu kan, lama nak siap tu, akhirnya boleh duduk juga. Itulah rasa gembira lah. Tengok melalui Facebook lah, apa dia lalu ikut, kalau gelar ni panggil FYP lah kan, gitu lah tu. Dalam Facebook lah tengok Malaysia buat ni kan, dia lama jugalah duduk tengok-tengok kan. Terdetik lah nak approach Malaysia lah, dengan Malaysia paling suka Iotika atas lah. Sebab view, kita buka view tu sawah kan, sawah padi kan, 90% 85% lah memenuhi lah kita punya expectation tu. Cuma ada sikit-sikit kekurangan gitulah. Jadi pertama kena hak trusted lah, saya percaya lah Malaysia ni dia buat projek dia takkan lari lah, siap juga. Walaupun ada kecacat test tu biasalah, saya rasa lah kontraktor mana-mana pun mungkin ada cacat juga kan, tak sempurna 100%. Jadinya pertama trusted lah, yang pertama kontraktor yang kata dah lama lah bertapak kan. Kira berapa lama saya tak tahulah Malaysia ni berapa lama dah kan, sebab saya tengok tu 5 tahun sebelum ni, saya tengok sebelum saya pergi 2021 tu, saya dah tengok mungkin lebih kurang 2016 gitulah, dah tengok dah. Kan, ibu tu sebelum tu tak tahulah, saya tak pandai nak cari maklumat dia kan berapa tahun dah dia buat tu. Tapi komen-komen, gambar-gambar dia share tu menarik minat saya. Saya bagi 8.5 lah. A lagi. A dah lah, 85% lah kan. 8.5 per 10. Okay, saya Muhammad Darisham bin Muhammad Noor, seorang guru. Ucapan saya kepada Malaysia idaman supaya terus sukses lah dalam membina rumah dan mahligai yang cantik ni lah. Okey, itu saja.